Pada 20 April lalu, blogger Raja Petra Kamarudin mendakwa Muhammad Dahlan disiasat berhubung terpalit konflik kepentingan dalam kes rayuan SRC International yang melibatkan Najib. Menurut Raja Petra, dalam portalnya Malaysia Today, Muhammad Dahlan disiasat berhubung uang RM 1 juta yang tidak diisytihar dalam akaun. Pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan dalam kenyataan media dipetik berkata, tuduhan tersebut adalah palsu, tidak berasas, serta berniat jahat.